Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Dalam video kali ini, kita akan lihat subtopik bagaimana cara untuk melakukan graf trigonometri hyperbolic function dan inversenya. Okey. Pertama sekali, trigonometri ada tiga. Sine, cos dan tangent. Okey, yang tu yang biasa. Okay, untuk sine dengan cos, okay, dua jenis graf yang lebih kurang sama. Apa beza dia? Hanyalah di mana dia bermula. Okay, lihat kepada sine function yang general. So, kita ada ft. Okay, bila sine ataupun cos ataupun tangent berkaitan dengan t, t ialah time. So, fungsi yang berkaitan dengan time sama dengan a sine bt. So, A ini merujuk kepada amplitude. Amplitude ni berapa tinggi? Okay, biasanya satu. Berapa tinggi wave dia? Okay, berapa tinggi graf dia? Okay, time ini biasanya bermula daripada sifar hingga 2 pi. So, sine BT. So, time dia 0 sampai 2 pi. Iaitu 360 lah. Pi ialah 180 darjah. B ini merujuk kepada berapa cycle. So, contoh kat sini, ni satu cycle. Sine grafnya bermula di sini. Contoh eh. Bermula di point kosong-kosong. So, cycle yang pertama satu. Ni satu cycle. Normally B ini sekiranya nilai B ialah 1, okay, dalam satu cycle sehingga 2 pi. Okay, satu cycle ialah 0 sampai 2 pi. So dalam satu cycle sekiranya B 1, so dia ada satu wave. Okay, bermula daripada sifar. Kalau sine eh, bermula daripada sifar. Okay, naik dan turun. So di sini dah habis satu cycle. So kalau B2, okay, 2 cycle, 1, 2, tetapi 2 cycle tu di sini ialah 2 pi, okay. A dengan B merujuk kepada amplitude dan juga frekuensi, berapa cycle dia, okay, sine eh, sine bermula daripada kosong eh, sine kosong, cycle bermula daripada kosong. Dan seterusnya. Macam ombak. Tapi kalau cos, okay, ni general fungsi dia. A cos BT. Sama juga daripada 0 sampai 2 pi. So, A merujuk kepada ketinggian ataupun amplitude dia. Sama macam sin. Cuma, kalau cos, dia punya cycle bermula daripada 1. Bukan 0. So, kena hafal. So, cos bermula daripada 1. Ni dia macam gunung lah. Turun, naik di atas, so turun dan naik semula. So, satu cycle di sini. So, bentuk graf cos macam ni lah. Gaung. Tapi kalau bentuk graf sin, S. Macam S. So, ini satu cycle. So, nak senang ingat ni macam bentuk S. Tapi kalau cos, dia bentuk gaung. Macam C pun boleh juga cos. Okay. Ini satu cycle. Bermula daripada kosong sehingga 2 pi. Okay. Macam saya cakap tadi, karakteristik sine dengan cos function dia ialah seperti wave. Okay. Oscillating. Ataupun dipanggil oscillating lah. So, A merujuk kepada amplitude iaitu high. Berapa tinggi dia? So, kalau nilai A tinggi dia 2, so, di sini bermula dengan 2 lah. Kalau 3, 3. So, kalau A itu 1, so 1 lah. Which is general. Okay. Period. Length of cycle biasanya 2 pi. Kebiasaannya. Dan frequency B. Okay. Number of cycle. So, kalau biasanya 1 cycle dalam 2 pi. So, 1 cycle lah. Macam mana bentuk yang saya dah tunjukkan tadi. So, domain dia ialah seluruh T dalam real number. Dan range pula, okay, FT ini
daripada negatif 1 hingga 1, where FT is element of real number. So kalaulah FT ni daripada 2, so sebab dia punya amplitude dia 2, so 2 lah, negatif 2 sampai 2. Okay, sebab dia wave. Okay, kita ada contoh kat sini. FT sama dengan 3 sin T. So, amplitude dia, A dia sama dengan 3 dan B dia, cycle dia sama dengan 1. Okay, 3 merujuk pada ketinggian. Okay, ini graf dia. Ketinggian dia 3. Okay, bila sin dia bermula daripada 0. Okay, kemudian buat yang asas dulu lah. 0, naik sampai 3, turun sampai 2 pi kat sini. Sampai 0 semula, y 0. Okay, sebab satu cycle nilai B1. Satu cycle ialah 2 pi. So, di sini 2 pi. So, di tengah-tengah ialah pi. Okay, kemudian okay, frekuensi dia 1. Okay, 2 pi. So, boleh teruskan lukis. Okay, di sebelah kiri pun sama. Kalau tak lukis sebelah kiri pun tak apa. Yang penting di sebelah kanan ini ada menunjukkan even satu cycle pun dah cukup. Okay, domain dia keseluruhan T. Okay. Sebab X axis dia menunjuk pada T. So, T where T is element of real number. Range dia pula. Okay, sebab range dia sampai 3 dan negatif 3. Maka Y, okay, ialah negatif 3 sampai 3 di antara negatif 3 dan 3, where Y is element of real number. Tapi sepatutnya di sini ialah FT, bukan Y. FT. So di sini pun sepatutnya FT, where T is element of real number. Okay. Sebab merujuklah kepada fungsi yang kita guna. So kalau kat sini dia guna Y sama dengan 3 T, 3 sin T, so di sini Y. Kalau dia guna FT, sepatutnya di sini ialah T. Okay. Tak ada contoh yang seterusnya ialah FT sama dengan sin 2 T. So A dia 1, maknanya ketinggian dia 1. Okay. B dia 2. Okay, bila B 2 dalam satu cycle, dalam 2 pi, mesti ada 2 wave. Okay, kita lukiskan dulu axis dia. Di sini FT. Okay, di sini ialah T. Baik, sine. Sine bermula daripada 0 untuk senti S. So, oleh kerana dia punya frekuensi 2. Okay, dan dia punya tu satu kan. Allahuakbar. Sorry. So, sini satu. Nanti saya lukis dulu. Okay. Subhanallah. Satu. Dua. Okay, ni sepatutnya sambung eh. Sebab gunakan ni sudah jadi ni pula. Baru nampak eh. Okay, sepatutnya graf ni bersambungan. Saya cuba. Komen. Mensel. Okay, saya cuba sambung betul. Okay, kalau duduk sini. Okay, lepas tu naikkan. Okay lah, nanti kalian buat betul-betul lah. So, satu cycle, dua cycle. So, barulah di sini 2 pi. Di tengah-tengah ini ialah, sorry. Di tengah-tengah ini ialah pi. So, this is half pi. Okay, this is 3 over 2 pi. Okay, yang penting mesti letak 2 pi dan juga pi. So, 2 cycle cukup untuk menunjukkan kita punya function. So, our domain. Domain for this function. So, sebenarnya sambunglah ke sana. So, T ialah T
where T is element of real number and our range ialah, okay, open bracket, range kita 1. Oh, nanti so 1 bukan kat sini, so 1 bawah sikit. Okay, ha, di sini so 1 1 dan bawah ni negatif 1, so negatif 1. Okay, FT sampai 1 where T is element of real number. Okay, nanti kalian boleh cuba untuk figure sign 2 T. So, dia punya ketinggian 3 dan satu cycle 2 pi ada 2 graph. Okay, macam 1, 2. Macam ni sama. So, ketinggian dia 3. Okay, cos pula. Contoh 2 cos. So, ketinggian dia 2. So, satu cycle. B dia 1. So, satu cycle iaitu 2 pi. Okay. Memang ini graf dia 1. Okay, macam untuk C sikit. Okay, 2. 2 di sini. So, A dia 2. Sepatutnya kat sini fx. Bukan y. So, di sini ialah x betul. Sebab dalam dia x. Okay. Kalau cos 2t, maknanya ketinggian dia. Ya, nanti ni sama Semuanya lebih kurang. Nanti boleh lah ni. So, di sini t. Sebab dia gunakan t. So, di atas ialah ft. Ketinggian dia 1. Okay, negatif 1. So, bermula daripada atas 1. Sebab dia cos. So, 2t. 2. Allah. 1. Sambung lagi. 2. Okay. Di sini ialah 2 pi. So, tengah-tengah ni. Subhanallah. Ialah pi. So, cari DF dan RF. Ini DF sama seperti di atas. So, RF kita ialah di antara negatif 1 dan juga 1. Okay, untuk graf tangent dan seterusnya kita akan lihat pada video yang lain. Okay.